buang ha. Ini cakap sini tak boleh buang, dia cakap macam ini. Ini borang. Diam, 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 diam. Tular sebuah perkongsian video yang memaparkan seorang wanita India berang dengan tindakan seorang warga asing yang melarang membuang sampah di dalam tong roro yang disediakan di tepi jalan. Dia yang tidak berpuas hati dengan teguran warga Rohingya itu telah bersuara lantang dan berlaku perselisihan faham antara mereka. Sikap berani wanita ini mempersoalkan tindakan warga asing terbabit telah menerima kecaman daripada warga Maya. என்னோட பாருங்க அவ தூக்கி வீசறான் பாருங்க இத பாருங்க டிய வரங்க மியான்மர் புஞ்ச வர டேங்கோ இனி சையம்மா பிர்சே சினி சைய டிய சக்கா ஓகே இனி தரோய் தாத்தாஸ் டிய டேங்கோ இனி வரங்க இனி சக்கா சினி தபுலே புவாங் டிய சக்கா மச்சம் இனி இனி போறாங்க டியாம் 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 இத பே சக்கா பண்ணா யூ தப்பே சக்கா பண்ணா டேங்கோ ஓகே ஓகே இனி இனி சப்பா புவாங் இனி பாரா சும்மா சப்பா புவாங் இனி யூ புஞ்ச பங்சா கே ini you punya bangsa. Kalau ini untuk negeri ini Malaysia, you punya ke? Ini negeri you punya ke? Eh? Ini tata saya mau tanya, ini siapa bos? Ini barang semua siapa? You punya bangsa. Ini semua duduk you punya bangsa kan? So you orang boleh. You orang boleh buang kan? Ni ambil video dia, ni video dia. You orang banyak lebih lah. Apa saya mau lebih? Back camera kan? Ini punya siapa? Akak back camera. Eh? Ini punno siapa? Oh, uang kat sini kerjaan punya ke? Ini bukan kerjaan dia. Ini private punya. Bukan. Eh. Ini saya sendiri dia. Ini you bawa Myanmar ke? Bukan, saya beli, saya untuk you beli ini, dia. Ini tong beli. Yalah, ada receipt ke? Eh? Ada receipt you beli ini kerjaan punya bara, you beli kerjaan dia. Itu saya mau tanya ya. Ini barang siapa? You bawa Myanmar. Saya mau tanya, bawa ini Myanmar ke? Ini siapa punya? Ini you telefon lah. You telefon. Ini barang you bawa Myanmar. Ini barang you bawa Myanmar di bawah sini ya. Ini tu saya beli sini you pakai uang. Sini. Oh, ini beli. Itu saya punya kerja. Okey okey. You kerja sini Malaysia ke? Huh? Orang datang Myanmar, you kerja ini. Ini bila? Ini bawa kerja sini. Itu ya saya. Siki pun tak boleh tolong ha. Siki pun tak boleh. Apa masalah? Saya cakap dia ini saya kerja. Ini semua saya bersih tau. Ini semua saya bersih, bukan kita mau foto ini mau buat apa sini? Ini you jangan cakap ini macam ini saya boleh. You jangan cakap macam ini saya cakap. You bersih. Ini saya boleh bersih. Ini saya kasih uang, bukan you orang datang free punya buat. You jangan cakap lebih. Okey, sama tanya, ini siapa punya buat barang mau buat? Semua kasih uang buang sini ya. Yalah. Apa sama taruh sini? Okey, pahamin dan bergila. Ini Myanmar dah ulang. So, nangis di kupai kutih ni. Ini mel puro. Ibu kupai ke. Ini kupai kena kas kurta dah ni kota nama. Enna nan berikle ide, awak solram yang baru lalu,